بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له الله أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu amma ba alhamdulillah uh, pertamanya kita syukur pada Allah Subhanahu wa taala di atas kesempatan yang Allah izinkan kepada kita pada pagi ini untuk sama-sama kita berada di dalam rumah Allah eh, di dalam majlis ilmu semoga Allah Subhanahu wa taala akan terus uh, melimpahkan kebaikan, kerahmatan, ketenangan dan juga keberkatan dalam kehidupan kita dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala akan terus uh, membersihkan hati-hati kita daripada dosa seterusnya mengundang hidayah taufik daripada Allah Subhanahu wa taala insyaallah. Okey, baik uh, untuk hari ini kita akan baca ayat yang ke-21. Ulangan pada ayat 21 ini sebelum kita terus sampailah ke akhir surah Nuh. Uh, tak silap saya hampir 2 bulan juga kita baca surah Nuh ini. Dan uh, dan insyaAllah hari ini hari akhir lah untuk tafsir surah Nuh. Baik, pada ayat yang ke-21, sekadar untuk ulangan sahaja, iaitu uh, Nabi Nuh AS berdoa kepada Allah SWT, uh, mengadu kepada Allah berkaitan tentang derhakanya kaumnya kepada kepada Nabi Nuh AS. Kata Nabi Nuh, Rabbi, wahai Tuhanku, Innahum, sesungguhnya mereka, iaitu kaumku, asawuni, iaitu uh, menderhakai aku. Wattaba'u man lam yaziduhu maluhu wa waladuhu illa khasarah. Dan mereka mengikuti man, man lam yaziduhu maluhu wa waladuhu illa khasarah mengikuti orang-orang yang memiliki harta dan anak-anak yang tidak bertambah kepadanya melainkan kerugian. Kita dah bincang sebenarnya. Cuma saya nak detailkan untuk hari ini ayat ni kalau kita tak perhatikan betul-betul kita mungkin rasa eh tak nampak apa yang Allah nak sampaikan. Ada beberapa perkara. Pertama, perhatikan ayat 21 Allah sebut innahum. Surah Nuh surah 71 ayat 21 eh. Allah kata innahum Nabi Nuh kata mereka ni maksudnya kaum Nabi Nuh ni ramai ni innahum mereka eh mereka ni maksudnya ramai ramai yang derhaka kepada aku kenapa mereka derhaka wattabau sebab mereka tak ikut aku tapi mereka mengikut man lam yaziduhu maluhu wa waladuhu illa khasarah Mengikut orang yang tidak bertambah harta dan juga zuriatnya Melainkan kerugian Ayat ni Mula-mula Allah gunakan mereka Tiba-tiba Allah gunakan kalimah malam Malam Man kat situ adalah bererti tunggal Tunggal Tengok eh Mula-mula Allah gunakan kalimah innahum Hum ni Adalah merujuk kepada mereka Siapa? Kaum Nabi Nuh, Ramai kaum dia ni Kaumnya ramai Sebab tu Allah gunakan mereka Okay Kemudian Allah Ta'ala sebutkan Dia sebut, ikut siapa? Wataba'u Man Lam Yazid Okay Man dekat sini bererti seorang. Maksudnya, sepatutnya yang dia follow pemimpin-pemimpin. Mesti ramai kan? Sepatutnya pemimpin-pemimpin kat sini ramai. Paling tidak dia akan gunakan kalimah al Mereka yang. Sepatutnya ayat dekat sini bukan man. Tetapi al Man ni dalam bahasa Inggeris kita selalu sebut hu lah. Eh, hu. Dekat sini, sepatutnya Allah akan gunakan kalimah al Siapa yang diikut? Iaitu mereka pemimpin-pemimpin yang Allah tak tambahkan hartanya, zuriatnya melainkan kerugian. Tapi di sini Allah guna gunakan kalimah Man. Kenapa? Kenapa Allah gunakan kalimah Man? Man dekat sini memberi isyarat kepada kita daripada kalimah Wattaba'u Malam yaziduhu maluhu wa waladuhu illa khasara itu membayangkan kerugian pemimpin yang mereka ikut ni adalah kerugian di hari akhirat di dalam neraka Allah Subhanahu wa taala kerugian di hari akhirat di dalam neraka Allah kenapa Allah gunakan man merujuk kepada seorang sepatutnya ramai adalah disebabkan Allah Subhanahu wa taala nak beritahu kepada kita mereka ni dalam neraka nanti berada dalam keadaan dia azab berseorangan. Sepi dia. Eh, okay. yang kamu ikut tu, kamu nampak pemimpin kamu kaya. Ada anak-anak. Bertambah dia punya kenikmatan dia. Tapi kamu kena tahu, kerugian di hari akhirat tu, dia dalam keadaan bersendirian. Harta pun tak ada. Anak pun tak ada. Apa pun tak ada yang akan membantu mereka di hari akhirat. Itu maksud, pada ayat yang ke-21. Sebab itu kalau dekat dunia ni tengok ada orang-orang yang tak beriman ni nikmatnya banyak, oh ya hartanya banyak, pangkatnya tinggi, zuriatnya ramai, kan? Kita kata oh, dia ni betul lah. Mungkin betul lah saya pun ikut dia. Tapi Allah kata malam yaziduhu wa waladuhu illa khasara. Sedangkan mereka ini akan bersendirian di hari akhirat dalam kerugian tak ada anak dan juga tidak ada zuriat yang akan membantunya. Okay. Penghuni syurga kembali ke dalam syurga dalam keadaan gembira. Wayan qalibu ila ahlihi masrura, kata Allah. Mereka kembali kepada keluarga dalam syurga ni dalam keadaan gembira. Berpesta, meraihkan kemenangan. fauzul azim, kejayaan yang paling besar dalam syurga Allah. Tapi penghuni neraka duduk dalam neraka dalam keadaan bersendirian. Di azab keseorangan tidak ada pelindung dan tidak ada penolong kepada penghuni-penghuni neraka Allah Subhanahu wa taala. Jadi sengaja Allah gunakan kalimah man dekat situ adalah merujuk kepada orang mukmin lah hari ini. Jangan tersalah ikut. Eh jangan tersalah ikut. Ya dekat dunia zahir mata kita melihat orang ini diberikan nikmat, kekayaan, kuasa. Tapi kalau mereka menolak agama Allah, hari akhirat nanti mereka akan bersendirian di dalam neraka dalam keadaan kerugian. Tidak bertambah harta dan tidak bertambah zuriat-zuriat zuriat mereka. Boleh? Boleh bang? Ada soalan ke? Jelas kan? Jelas kan? Okey, ayat 22. Allah kan sebut, وَمَكَرُوا makran كُبَّارًا Dan mereka melakukan makar. Iaitu tipu daya, konspirasi Uh, melakukan kita kata apa? Apa kita sebut uh, macam hela lah bukan hela penipuan yang saya lupa istilah dia. Tapi lebih kepada konspirasi lah. Dia buat macam-macam perancangan yang kata Nabi Nuh AS ni adalah kubara yang sangat-sangat besar. Sepatutnya kalimahnya kabira. Tapi disebut kubara tu nak bagi tahu dia punya tipu daya tu sangat besar. Ya, okay, sangat besar. Baik, macam mana kita nak tahu apa penipuan yang dilakukan oleh kaum Nabi Nuh ni? Yang kata Nabi Nuh ni, kubara. Okey, saya tengok eh. Hasil daripada, saya buat dah kajian sedikit. Rupa-rupanya, Allah Ta'ala telah rekodkan dalam Quran penipuan-penipuan daripada kaum Nabi Nuh. Sebab disebut kalimah kubara. Kubara ni satu-satunya kalimah yang Allah sebut dalam surah Nuh tak disebutkan dalam surah yang lain dan ayat yang lain. Sebab apa? Daripada awal Quran sampai lah yang akhir dalam surah Nuh, Allah sebut apa perancangan dan konspirasi kaum Nabi Nuh ni. Pertama, Allah mulakan daripada surah Al-A'raf. Cuba tengok surah Al-A'raf. Surah Al-A'raf, surah yang ke... Saya cek. Surah yang ke-7 ayat yang ke-60. Surah yang ke-7 ayat 60. Ini kisah Nabi Nuh eh yang yang mula sekali Allah sebut dalam Quran. Apa perancangan mereka, konspirasi mereka, tuduhan mereka? Qal <tutup> al-mala <tutup> min <tutup> qaumi, <tutup> pemuka-pemuka daripada kaum Nabi Nuh ini Inna lanaraka fi dhalalim mubin. Mereka berkata sesungguhnya kami pandang kamu wahai Nuh adalah dhalalim mubin, menuduh Nabi Nuh ni adalah sesat. Viral satu kampung, satu negeri, satu kaum ni menuduh Nabi Nuh ni adalah sesat. Mungkin kita tak berapa nak rasa perasaan tu. Melainkan kalau keluarga kita kata kau ni sesat lah. Bawa ajaran-ajaran sunnah ni dalam keluarga kita, dalam masyarakat kita tak sebut pun. Kita belajar daripada kecil macam ni, macam ni, macam ni. Tiba-tiba baru belajar sikit, kamu kata dah macam ni, macam ni, macam ni. Perasaan tu sakit. Kita yang belajar ni baru nak bercakap pun orang dah tuduh macam tu. Bayangkan ini Rasul yang membawa syariat. Bila sebut Rasul, ertinya pada zaman tu dialah orang yang paling alim dan paling mengetahui berkaitan dengan syariat. Sebab dia pembawa kan? Dia adalah yang menyampaikan risalah. Bayangkan dia yang dituduh sebagai eh kamu ni sesat. Yang menyebut ni adalah pemuka-pemuka. Ini yang pertama. Tuduhan pertama adalah tuduhan kesesatan. Nabi Nuh, kau Muhammad Nuh, kamu adalah sesat. Yang kedua, tengok pada surah Hud, surah yang ke-11 ayat 27. Mula-mula pemuka-pemuka dia kata, sebab sekarang ni, Nabi Nuh dia bersaing dengan pemimpin-pemimpin dia. Ketua-ketua pembesar-pembesar di zamannya. Pembesarnya kata, Nuh kamu adalah sesat. Kedua mereka tuduh pula, Nuh ni adalah pada ayat 27 surah Hud 11.27 eh. Surah 11 ayat 27. فَقَالَ الْمَلَأُ الَّذِينَ كَفَرُوا dan berkatalah pemimpin-pemimpin kafir daripada min qaumih daripada kaum Nabi Nuh ni. Ma dan tidaklah kami melihat kamu wainuh illa basyaram mithlana melainkan adalah seperti manusia seperti kami illa bashar melainkan hanya manusia seperti kami wa ma naraka tabaaka illa alladhina hum aradhiluna badiyar dan kami tidak melihat orang-orang yang mengikuti kamu melainkan orang yang hina dina di antara kami yang lekas percaya maksudnya orang-orang yang ikut nabi nuh ni adalah orang-orang yang bodoh sahaja. Wa ma naralakum alaina min fadli bal zanunukum kadhibin. Dan kami tidak melihat kamu memiliki sesuatu kelebihan apapun atas kami bahkan kami yakin bahawa kamu adalah orang yang dusta. Baik perhatikan eh. Pada ayat 27 ini ada tiga tuduhan kepada nabi nuh Tadi tuduhan yang pertama, konspirasi dia, Noh ni sesat. Bayangkan eh. Uh, dia ada satu istilah, macam label lah. Ada seorang ni memang dia ni dalam di pihak yang kebenaran tapi akhbar kata dia ni sesat. Media sosial kata dia sesat. Mana-mana berita kata dia sesat. Disampaikan pada orang lain. Akhirnya benda yang tipu tu orang yakin memang dia ni sesat lah. Sebab semua orang dah kata benda yang sama. Dan pada ayat ni pula, kaum dia kata apa? Pemimpin dia kata apa pula? Mereka sampaikan satu lagi konspirasi. Cakap Nabi Nuh ini adalah manusia macam kita. Kalau Nuh ni adalah Rasul, sudah tentu Nuh ni boleh terbang. Sudah tentu Nuh ni boleh jalan atas air. Sudah tentu Nuh ni boleh buat itu, buat ini. Tapi tak ada pun. Nuh ni macam kita. Makan pun macam kita. Berkahwin pun macam kita. Pergi pasar pun macam kita. Kehidupannya sama macam kita. Itu tuduhan dia. Dan itu diterima oleh akan. Logik lah. Eh, logik lah. Sebab apa? Tuan-tuan kena bayangkan eh. Cuba kita perhatikan. Kita ni, untuk bercakap dengan orang lain, berdakwah dengan orang lain, orang luar, kita rasa lebih mudah berbanding kita berdakwah dengan ahli keluarga kita. Takkan ahli keluarga-ahli keluarga kita apa? Kau tak payah temberang lah. Kau kecil aku tahu dengan kau daripada macam mana perangai. Sebab itu saya suka perkataan uh, jangan lupa setiap orang soleh ada masa silam dan setiap orang yang melakukan dosa ada masa hadapan. Sebab orang soleh ni dia akan tengok orang dosa ni kamu ni tak ada masa depan. Kamu jangan lupa orang soleh. Kamu pun ada masa silam. Mungkin kamu dulu degil, gedebek ke apa ke. Ha, mesti. Jadinya, ayat ni, Allah subhanahu wa ta'ala nak beritahu pada kita, punya sukarnya Nabi Nuh ni, sebab dia nak cakap macam mana, kaumnya kenal dia. Sebab mereka ni ahli keluarga. Kaum eh, kaum ni maksudnya satu, sama-sama membesar di tempat yang sama. Kenal sungguh. Jadi sekarang ni tuduh, Nuh ni sama dengan kita saya mungkin tahu dia ni lahir bila ha, mungkin yang sini-sini lah saya tahu Nuh ni lahir bila waktu kecil macam mana dan sebagainya kemudian sudahlah dituduh Nabi Nuh seperti orang biasa lalu dituduh pula lagi Nabi Nuh ni adalah wa ma naraka tabaaka illa alladhina aradhiluna badiyara kaum Nabi Nuh ini adalah pengikut-pengikut Nabi Nuh ini adalah orang-orang yang hina dina sahaja dan orang yang bodoh. Maksudnya apa yang orang kata dia, dia just ikut je. Dia tak dia tak berfikir, dia tak gunakan akal, dia tak intelek. Orang cakap follow je lah. Maksudnya tak ada kualiti. Pengikut kamu yang ramai-ramai ni, yang baru masuk ni, semuanya hanya dalam kalangan orang bodoh dalam masyarakat kita. Okay? Orang-orang ni bolehlah kamu memperbodohkan. Dan ini adalah konspirasi dia. Tujuan dia apa? Tujuan dia bagi orang yang tak beriman melihat, eh betul lah. Pertama, Nuh ni manusia biasa. Yang kedua, yang nampak macam pengikut ni, ni semua orang yang tak ada degree, contohlah eh. Yang tak ada pendidikan. Bolehlah dia bohong. Kita yang ada akal ni sepatutnya jangan percayalah apa kata Nuh. Dan konspirasi ni dibuat dengan sampai benda tu jadi betul. Sampai ramailah orang meyakini yang mana Nabi Nuh ni bukan roh, bukan rasul. Dan yang ketiga pula, tuduhan dia kepada Nabi Nuh, Wa ma narā lakum alainā min fadl, bal naẓunnukum kādhibīn dan kami tidi, tidak melihat kamu memiliki sesuatu kelebihan, kelebihan apapun atas kami bahkan kami yakin bahawa kamu adalah orang yang berdusta kaya pun tidak ada harta pun tidak dan segala macam kenikmatan yang tak dapat bersaing daripada pemuka-pemuka kafir dalam kalangan kaum Nabi Nuh itu antara hujah dia eh itu antara hujah. Ada tiga benda yang dituduh. Ha, awal tadi sesat. Yang kedua sebagai manusia biasa. Yang ketiga adalah pengikutnya orang-orang bodoh. Dan yang keempat, kamu ni nak kata Rasul, nekmat apa pun tak ada. Istana pun tak ada. Malaikat-malaikat uh, yang mengiringi kamu pun tak ada. Tak nampak gah pun sebagai seorang pemimpin atau Rasul. Tak ada pun. Sama je. Itu antara tuduhan dia. Baik, kemudian Allah sambung lagi. Apa lagi konspirasi daripada kaum Nabi Nuh. Ibu-ibu buka surah mukminun. Yang surah mukminun surah yang ke surah yang ke 23 ayat 24. Surah 23 ayat 24. Okey. Apa kata Allah Subhanahu Wa Taala? Yaitu kata Allah Taala pada surah Al-Mukminun surah 23 ayat 24. Faqalal mala'ul ladzina kafaru min qaumihi dan berkatalah pemimpin-pemimpin orang kafir daripada kaum Nabi Nuh alaihisalam. Ma hadza illa basharun mithlukum. Orang ini tidak lain hanyalah manusia seperti kamu juga. Yuridu an yatafaddala 'alaykum walau sha'a Allahu la anzala malaikatan ma sami'na bihadha fi aba'ina al-awwaliyin. Yaitu tidak lain mereka hanya nak menjadi seseorang yang lebih mulia daripada kamu dan kalau Allah menghendaki tentulah dia mengutus beberapa orang malaikat belum pernah kami mendengar seruan yang seperti ini pada masa nenek moyang kami yang dahulu maksudnya apa tuduhan yang berikutnya konspirasinya adalah menuduh Nabi Nuh ni berdakwah sebab nak jawatan dan nak kemuliaan kenapa dia jadi macam ni sebab dia nak ran, nak rampas jawatan presiden negara bangsa Nabi Nuh contohlah sebab apa dia nak pegang jawatan. Dia nak lebih mulia daripada kamu. Dan hujah dia, dulu seruan ni kami tak pernah dengar pun daripada nenek moyang. Tak ada orang macam ni. Inilah orang yang pertama buat. Dan antara yang hujah yang lain, dia kata apa? Kalau benar dia macam ni, kalau betul Allah redha, mesti ada malaikat yang Allah akan hantar. Yang akan bersama-sama dengan Nuh AS. Dia kata, Walau sya'allahu anzala malaikah. Okay? Tentulah kalau Allah mengendaki, tentulah Allah mengantar beberapa orang malaikat. Tak ada pun kamu tengok malaikat ada? Tak ada. Malaikat tak ada. Pengikut bodoh, dia ni sesat macam kita, manusia macam kita berkahwin dengan keluarga kita. Sama je. Okey, bahkan sekarang ni tuduhan dia dia nak rampas jawatan daripada daripada kita pula. Kalau dah sebut sampai merampas jawatan, nak menjadi kudeta istilah kita kan. Eh? Yang itu yang akan mengancam pemimpin-pemimpin supaya lebih mempertahankan dia punya jawatan dia. Sebab itu dah, dah main dengan emosi dah. Mula-mula kalau dia sekadar gila ke, sesat ke, ah, tak ada kaitan dengan Tapi bila sampai tahap, dia nak rampas jawatan kamu. Yang itu menyebabkan orang lain akan lebih bersatu bersatu padu untuk mempertahankan jawatan dia. Periuk nasi dia agar tak dirampas oleh Nabi Nuh AS. Ini antara konspirasi eh, kepada kepada Nabi Nuh AS. Okey. Kemudian, Allah sambung lagi. yaitu pada surah Ash-Syu'ara. Pada surah Ash-Syu'ara. Ya, eh. Surah yang ke-42. Surah Ash-Syu'ara, surah yang ke-42. Eh, 26 minta maaf subhanallah saya sudah tengok. Surah apa saya oh, tu? Oh itu surah Ashur <laughs> Surah yang ke okay surah yang ke-26 ayat 111. 26 111. 26 111. Okey kata Allah Subhanahu Wa Taala qalu anoominu laka wattaba'akal ardhalun kata kaum Nabi Nuh apakah kami akan beriman kepada kamu Padahal yang mengikuti kamu ini adalah orang-orang yang arzalun, orang-orang yang hina. Dan tuduhan ini sama dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pada peringkat awal Nabi berdakwah, orang Quraisy Abu Jahal menuduh Nabi ni, "Eh, tak payahlah ikut Muhammad ni, pengikutnya kalangan hamba ni bukan Tonton kena bayangkan ni geng-geng korporat, bangsawan-bangsawan, tansri-tansri. Tiba-tiba nak ikut seorang pemuda yang pengikutnya dalam kalangan bukan ahli perniagaan, hamba-hamba sahaja. Antara hujah mereka, alasan mereka, eh buat apa kita ikut? Dia bukan satu me level dengan kita. Tuan-tuan kena bayangkan, ada orang kaya, ada orang miskin. Yang mana orang kaya ni, dia hidup memang tak boleh campur dengan orang miskin. Dan itu antara hujah dia. Berlaku pada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, berlaku kepada Nabi Nuh AS. Ini fitrah kan? Orang miskin pun dia susah nak bercampur dengan orang kaya. Dia ada rasa rendah diri, Orang kaya dia rasa ni bukan kelas saya ni. Dia ada rasa malu nak. Bayangkan ni berlaku pada zaman Nabi. Bila mana Abu Bakar memeluk Islam. Pembesar dan ahli korporat bangsawan Quraysh ni kata apa? Abu Bakar yang kamu bergabung ni bukan ahli-ahli korporat. Dan mereka pulaukan Abu Bakar. Ni bukan level kita ni. Okay. Orang kaya nak letakkan diri dan kalangan orang miskin pun itu adalah satu perasaan yang dia kena mujahadah. Dia kena lawan perasaan dia. Yang kedua, apa yang dia nak cakap dengan kawan dia? Yang kaya-kaya ni. Eh kenapa kamu ikut dia? Macam mana dia nak jaga air muka? Itu benda yang benda yang main dengan perasaan dan itulah yang berlaku dalam ayat ini. tuduhan-tuduhan eh, tu, mungkin ada orang yang dah mula tertarik dengan dakwah Nabi Nuh. Kan Nabi Nuh dah cerita tentang bulan bintang yang kita tengok ayat-ayat sebelum ni kan. Dakwahnya secara uh, bersemuka, ada yang secara bersembunyi, ada secara ramai-ramai, ada secara individu siang malam berdakwah ada yang termakan tapi konspirasi dia yang ikut adalah orang-orang yang hina. Kalau kamu kawan saya tak kawan dengan kamu. Saya pulaukan kamu. Itu bukan geng saya. Itu bukan kawan-kawan kawan saya. Eh? Baik. Lalu Nabi Nuh jawab apa? Qala wa ma ilmi bima kanu ya'malu. Nuh menjawab, "Bagaimana aku mengetahui apa yang telah mereka kerjakan?" in hisabuhum illa ala rabbi law tash'urun perhitungan amal perbuatan mereka tidak lain hanyalah kepada Tuhanku kalau kamu menyedari itu tak apa tuan-tuan itu ayat-ayat yang lain cuma nak membayangkan kepada kita betapa sukarnya Nabi Nuh alaihi salam nak menghadapi konspirasi daripada kaumnya last sekali tuan-tuan iaitu Allah Subhanahu wa taala tutup pada surah Nuh surah yang ke-71 tu rentetan dia Daripada Al-A'raf, Hud, Mu'minun, Syu'ara, akhir sekali iaitu pada surah Nuh sendiri. Eh, surah Nuh, Allah kata, Wa makaru makran kubbara. Okay, dia punya perancangan tadi tu, sikit-sikit-sikit punya teori konspirasi ni, sangat panjang, sampai Nabi Nuh kata, dia sangat besar. Dia punya perancangan tipu helah dia tu, kejahatan tu sangat-sangat besar. Dan akhir sekali Allah tutup. Apa kejahatan yang paling besar? Iaitu dia mula memaksa kaumnya untuk mensyirikan Allah. Sebab itu Allah sambung. Wa qalu pada ayat 23 itu. La tazarunna alihatakum wa la tazarunna wadda wa la suwa'a wa la yaghutha wa yau wa nasra. Okay. Okay. Iaitu pemimpin pemimpin mereka berkata la tazarunna nun tu ada sabdu dan diulang dua kali. Nun yang bersabdu ni adalah menunjukkan penegasan. Kalau kamu tinggal hidup kamu susah. Seperti itu eh. Kalau kita baca dalam surah Al-Hutamah Allah ada sebut kalimah layun badan, layun badan layun badanna badan. nun ni ada sabdu nun yang bersabdu ni dia ada maksud dia isyarat dia ya eh? dia samalah dengan kalimah la tadarunna Baik. Kalau kalau kita tengok dalam surah Al-Hutamah, wailul likulli humazatil lumazah. Ayat surah Al-Humazah, allazi jama'a malan wa addada yahsabu anna ma lahu akhlada, kalla la yunbadhanna fil hutamah. Lam ni disebut sebagai lam wati' lil qasam. Lam wati' lil qasam ni maksudnya huruf lam ni adalah menggantikan ada ayat sumpahan wallahi yunbadan ha, maksudnya dibuang kalimah wallahi ini digantikan dengan huruf lam at ha, namanya lam lil qasam dan nun ni adalah sebagai penegasan betul-betul keras kalau kamu buat demi Allah kami lemparkan kamu ni ke dalam neraka al-hutamah jadi kalimah la tadarunna ni Nun ni disabdukan adalah memberi isyarat kalau kamu tinggal, siap. Hidup kamu susah selama-lamanya. Ha, itu maksud dia. Ni ancaman daripada pemuka-pemuka pemuka kaum Nabi Nuh. Dalam bahasa kita lah eh. Macam mana nak kata eh? Contoh ni mungkin tak tepat lah. Tak ambil booster, tak boleh masuk restoran. <laughs> contoh lah contoh. Contoh lah eh. Dia tak paksa. Tapi tak buat, kamu tahu akibat dia. Saya ha. tak paksa. Tapi tak ambil, kamu tahu akibat dia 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 ada give and take kat situ kan tapi yang ini dia memang keras kamu tinggalkan kamu siap. dia bukan maksud okey tinggallah tak apalah kamu nak tinggal dia ya, dia dia bukan sekadar ancaman jangan, jangan tinggalkan tak tapi dia memberi akibat kamu tinggalkan hidup kamu susah ini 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 ini, ini. dan Allah ulang dua kali nak bagi tahu pemuka-pemuka ni pembesar-pembesar ni dia betul-betul menzalimi pengikut-pengikut dia dan dia meletakkan ada unsur-unsur perasaan. Sebab apa? Yang dia nak cakap dekat sini, kalau kamu tinggalkan berhala-berhala yang kamu sembah ni, kamu kena ingat, bapak kamu pun sembah berhala ni. Habis kamu nak kata apa? Bapak kamu bodoh. Contoh, itu yang main perasaan. Emosi lah. Kalau saya tinggalkan, seolah-olahnya saya mengatakan, takkan saya nak kata macam tu? Perasaan tu yang membolak balik tu. Itulah kubara. Itulah perancangan dia sampai menolak dakwah Nabi Nuh a.s. Okey? Dan Allah subhanahu wa ta'ala menyebutkan ada lima berhala iaitu daripada kalangan orang-orang salih yang akhirnya disembah oleh pengikut-pengikutnya iaitu namanya Wad, Suwak, Yahud, Ya'uk dan Nasr. Cuba perhatikan, tiga berhala yang pertama tu Allah gunakan kalimah Wala. Tapi dua berhala yang berikut tu Allah tak sebut kalimah wala. Allah kata wala wala tadharunna wadda. Ada kalimah wala kan? Wadda tu Allah sebut wala. Kemudian suak pun ada kalimah wada, wala. Kemudian yaguz ada kalimah wala. Yang dan nasar tak ada wala. Hanya wa dan wa. Di antara lima ni, tiga ni adalah tekong dia. Ni antara berhala yang paling utama daripada lima berhala. Okay, yang paling top tiga berhala ni. Dua daripadanya adalah berhala yang yang kecil. Itu antaranya. Sebab itu Allah Taala sebut tolak yang ini, tolak yang ini, tolak yang ini. Sebab kalau tiga-tiga ni tertolak, tertolaklah yang lain-lain tu. Okay. Baik. Ada satu lagi saya baca dan ini adalah yang contemporary dan sekadar saksi-saksi tak ada dia bukan tafsir dan boleh jadi betul, boleh jadi salah iaitu lima berhala yang Allah sebut di sini ada sebab kerana ia berkaitan tentang lima nikmat yang Allah sebutkan pada permulaan surah nuh cuba tuan-tuan perempuan tengok pada ayat yang ke okey ayat yang ke-11 dan ayat yang ke-10 Ayat yang ke-11, ayat yang ke-10. Kan Allah sebut, kalau kamu beristighfar, bertaubat kepada Allah, maka Allah Ta'ala yursilis sama'a alaikum midrara. Kamu taubat, Allah turunkan hujan rahmat. Dalam kisah Nuh eh. Hujan rahmat dekat sini, air hujan tu, kaum Nabi Nuh nak harapkan air hujan, mereka akan sembah kepada wat berhala yang bernama Wad. Ini berhala hujan. Nak hujan, musim hujan, Ah doa kat Wad contohlah. Sebab itu apa Amru bin Luhai macam itu juga eh. Bila Mekah ni dalam keadaan gersang, dia bawa lah berhala-berhala daripada Syam. Orang Syam pun cakap, Amru bin Luhai, kalau kamu ada masalah hujan, ah ni berhalanya. Kalau kamu nak musim Uh, subur ha, ini berhalanya kalau nak musim apa lagi musim buah-buahan contoh <laughs> ha, ini berhalanya musim apa lagi kalau musim kemarau ini berhalanya ha, kalau musim cuti sekolah ah ha, takdahlah ha, <laughs> tak eh. ha, ha, ada berhala musim cuti sekolah takdahlah eh masa yang bermusim-musim Ini ada berhala-berhala yang telah ditentukan air hujan mereka minta pada wad kemudian kalau mereka nak harta wayu madi dikum amwal ayat 11 ayat 12 ah kalau nak tambah pada harta, kamu minta kepada suak. Eh, suak. Kalau kamu nak tambah zuriat, wabanin, kamu minta kepada yaguz. Eh, yaguz. Dan kalau nak kamu ada kebun-kebun, kebun-kebun eh, yang subur, kamu minta kepada yaguz. Dan kalau kamu nak memerlukan air, sungai yang mengalir, Maka kamu mintalah kepada Nasr. Okey. Tapi saya beritahu pada tuan-tuan. Tapi saya beritahu pada tuan-tuan. Boleh jadi tadabur ni betul, boleh jadi salah. Tapi sudah tentu dia tak adalah kita kata apa kebetulan Allah Ta'ala menyebutkan itu. Eh, taklah kebetulan. Cuma menariknya tuan-tuan, ada satu persoalan. Ini sebab bila saya ulang baca balik, tengok rekod yang Abang Syuaib hantar, saya pun terfikir. Ataupun tuan-tuan mungkin terfikir. Bukankah Nabi Nuh ni Dia naik kapal tu Kapal ni Dia punya air lautannya setinggi gunung tau Sebab akhirnya Kapal ni dia tersangkut dekat Mendarat di Jabal Jud Jabal Jud ni sangat tinggi Sangat tinggi Okay Jabal Jud ni Dia berada di utara Iraq Sempadan dengan Turki Dengan Iran Okay Kalau kalau pergi tengok tu Dia berhampiran dekat situ Gunung ni tinggi Boleh jadi air lautan yang tenggelam ni Bumi yang tenggelam ni adalah satu bumi ni Dan ketinggian air itu sampai ke paras-paras gunung tu Kalaulah Kalau Kalaulah semua satu dunia ni tenggelam Macam mana berhala ni akhirnya disembah oleh bangsa Quraysh lepas itu Orang Arab zaman lepas tu dia menyembah berhala-berhala ni Lima berhala ni Boleh faham tak saya? Sepatutnya kalau Allah Ta'ala lenyapkan permukaan bumi dengan banjir besar, sudah tentu datangnya generasi yang akan datang, generasi barulah. Tapi sekarang generasi menyembah berhala itu tetap lima berhala yang tadi. Macam mana tuan-tuan? Okey, sebelum tu. Okey, sebelum tu. Tuan-tuan boleh dapat, boleh ikuti. Ada soalan ke? Ada soalan Puan Eh, tak. Uh, untuk zuriat. Ya'uz. Ya'uz ya untuk kebun-kebun. Nasr untuk sungai. Harta suak. Ha. Ya'uz tu yang zuriat tu. Okay. Baik. Uh, kalau kita tengok dalam tafsiran Al-Imam Ibnu Qasir, dia menyebutkan berhala-berhala ni disembah Daripada riwayat Al-Bukhari daripada Abdullah bin Abbas, berhala yang disembah pada zaman Nabi Nuh juga disembah pada zaman Arab. Apa dia? Kalau riwayat ini menyebutkan Wat tadi tu disembah oleh suku Al-Kab di Daumatul Jandal. Kalau Suwak disembah oleh Huzail. Kalau Yahuz disembah oleh suku Murad yang berpindah ke Bani Ghatif eh, di kota Sabak. Sampai ke Yaman tuan-tuan eh. Kemudian Uh, kalau Ya'uq disembah oleh Hamdan dan Nasar disembah oleh Himyar daripada keluarga Zulkilah. Ini namanya kabilah-kabilah Arab. Abdullah bin Abbas sendiri riwayat. Lima berhala yang disebutkan dalam Quran ini ada pada zaman Arab. Maksudnya, cuba tuan-tuan bayangkan, orang Arab yang menyembah berhala ni bila ayat Quran ni turun, dia terkejut. Eh, berhala ni dicerita pada zaman Nabi Nuh ni. Nabi Nuh ni hidup tahun ribu tahun sebelum Nabi SAW apa yang mereka sembah ni pernah disebut dan pernah disembah oleh kaum Nabi Nuh AS. Dia maksudnya dia bukan kebetulan lah. Maksudnya baru dia tahu punca berhala yang mereka sembah tu datang daripada daripada mana. Cuma soalan daripada saya, kalau bumi ni tenggelam, berhala-berhala hancur, kenapa generasi selepas banjir hidup pun tetap menyembah berhala yang sama? Siapa yang ajar? Boleh faham tak? Ini soalan, ini soalan tau. Ini bukan pada orang ini soalan. Lepas banjir besar, semua benda hancur, naik generasi yang baru, lahirnya generasi baru, kenapa mereka menyembah berhala yang sama disembah oleh zaman sebelum Nabi Nuh tadi tu? Sedangkan dah banjir besar dia ni. Eh tak apa sebelum zaman Nabi Nuh? Masa zaman Nabi Nuh dah menyembah lima berhala, berlaku banjir besar, sepatutnya hancurlah. Datang generasi baru. Tapi generasi baru, Beribu tahun lepas tu sembah berhala yang disembah oleh zaman Nabi Nuh juga sama juga. Macam mana? Okey. Kalau uh, itu antara lah pandangan kita lah kan betul lah saya tak kata salah eh. Maksudnya pengikut Nabi Nuh ni mungkin dah kembali melakukan maksiat dan sebagainya, sebagainya, Bukan dialah. Keturunan -keturunan dia lah, mungkin keturunan-keturunan dia. Tapi nya dalam hujah-hujah para ulama tafsir, dia menyebutkan macam mana berhala ni muncul balik dengan nama yang sama bukan kebetulan. Cuma berhala tu dibentukkan, ada bentuk manusia, ada bentuk binatang. Tapi nama kekal. Sebab daripada pengikut Nabi Nuh ni mereka pernah cerita banjir besar. Kenapa banjir besar? Sebab dulu mereka tolak sekian-sekian nabi ni. Kenapa? Sebab pengikut zaman tu menyembah berhala sekian-sekian ni. Nama tu disebut-sebut. Tak disembah, tapi disebut-sebut. Bila disebut, generasi ke satu generasi, generasi ke satu generasi, akhirnya familiar dengan nama tu. Macam kitalah. Kita berlaku banjir besar tahun lepas. Kita pun ceritalah dengan anak-anak kita. Dulu kawasan ni banjir ni. Sebab apa banjir? Sebab ni, sebab ni, sebab ni. Anak kita tak mengalami, tapi dia pernah dengar. Nama sefulan ke... Oh, PMP ke yang bantu. Nama tu familiar. Jadi benda tu dia akan berulang juga pada masa yang akan datang. Boleh faham tak maksud saya? Berhala tu dah habis dah, dah lenyap. Tapi pengikut Nabi Nuh cerita pada anak-anak dia, dulu banjir besar ni, satu dunia ni banjir, tenggelam. Sebab sebab apa? Sebab zaman tu mereka sembah ada lima berhala, bla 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 bla. Dia ceritalah cerita. Benda tu diceritakan dan nama tu familiar. Dan datanglah iblis ke syaitan ke, dia pun membisikkanlah zaman ke zaman kan benda tu berubah ilmu tak ada mungkin terhakis dan sebagainya ilmunya maka datanglah akhirnya membawa kepada penyembahan yang yang sama itu antara hujah daripada para ulama sebab benda ni persoalan yang kita kena fikir dengan akal betul juga bila berlaku banjir besar kehancuran datang generasi baru sepatutnya barulah kehidupan yang baru tetapi penyembahan yang sama juga berlaku juga sebab ini yang direwatkan oleh Al-Imam Bukhari daripada Abdullah bin, bin Abbas. Okey, soalnya apa? Adalah ilmu. Itu je hujahnya adalah ilmu. Sebab kerana tak ada ilmu lah, akhirnya dia berulang balik. Sebab itu sejarah ni adalah repetition. Dan kita tak rasa mustahil kalau zaman kita pun akan mengulangi seperti zaman Nabi dan mengulangi seperti zaman Nabi Nuh AS. Sebab itu dia jadi kisah. Sebab itu disebut dalam Quran. Sebab ini adalah repetition. Nak berjaya, ikut orang dulu. Nak gagal pun, ikut orang dulu. Senang je. Kenapa bangsa ni runtuh? Kenapa Spain jatuh? Tentulah kita. Kenapa Sepanyol negara kerajaan Islam jatuh kepada di tangan kerajaan Nasrani? Tengok masyarakat zaman tu. Sebab apa? Yang ini, yang ini, yang ini, yang ini. Tengok zaman kita. Ulang balik. Kita dah tahu dah. Dan kita boleh agak kehancuran itu akan akan berlaku. Okey. Baik. Kemudian ayat yang ke-24 Allah Taala menyebutkan waqad adallu katsira apa yang pemimpin mereka lakukan itu adalah menambahkan lagi kesesatan dalam kalangan manusia. Memang dia ugut, okay? jangan tinggalkan, kamu tinggalkan berhala-berhala ini, hidup kamu akan susah, pendapatan kamu ke, makanan minum kamu dicatu ke, tak tahulah. Tapi kata Allah, وَقَدْ أَضَلُّ كَثِيرًا Dia menyebabkan kebanyakan manusia lebih sesat lagi. Lalu Nabi Nuh pun berdoa, وَلَا تَزِدِ الظَّالِمِينَ إِلَّا الظَّلَالَةً Iaitu Nabi Nuh berdoa, Wahai Allah, janganlah engkau tambahkan orang zalim, melainkan kesesatan. Kenapa Nabi Nuh kata jangan tambahi orang zalim? Tambah zalim ni maksudnya apa? Berhala-berhala ni tak menambahkan apa-apa, melainkan kesesatan je. Berhala-berhala okay? ni tak menambahkan apa-apa manfaat pun, se se melainkan hanya sekadar kesesatan. Saya dah sebutkan pada tonton semua kan? Kenapa Nabi Nuh doa pada hujung ni soalannya macam give up? Kenapa macam give up pula? Sudah berdakwah lama 900 tahun lebih kurang lah eh. Tiba-tiba di hujung tu Nabi Nuh kata apa? Dah Kau sesatkan jelas semua ni. Habis cerita. Sebelum tu buat macam ni, buat macam ni, buat macam ni. Tak jalan. Bertambah-tambah pula kesesatan. Akhirnya Nabi Nuh kata, Wahai Allah, kau sesatkan jelas mereka. Hujung surah nanti, Nabi Nuh kata, kau lenyapkanlah, matikan je lah semuanya. Selesai. Kenapa tuan-tuan? Ujahnya adalah Allah sendiri menyebutkan di dalam surah Yunus ayat yang ke-88. Ya betul tak? Yang saya tengok eh. Eh bukan bukan. Ya itu Allah Taala sebut dalam surah Hud surah yang ke-11 ayat 36. Saya minta maaf. Surah Hud, surah yang ke-13, surah yang ke-11, ayat 36. Iaitu Allah kata, Wa وَأُوْحِيَ إِلَى نُوْهِنْ أَنَّهُ لَنْ يُؤْمِنْ مِنْ قَوْمِكَ إِلَّا مَنْ قَدْ أَمَنْ Iaitu kata Allah, diwahyukan kepada Nuh, bahawasanya sekali-kali, لَنْ يُؤْمِنُ Tidak ada orang yang akan beriman min kaumika, daripada kaum kau, dah tak ada dah, berhenti dah. Illa man qad aman Melainkan orang yang dah beriman je Dah Ini adalah Allah sendiri yang menyebutkan Kamu dakwah ke tak dakwah ke Dah berhenti dah Orang takkan beriman dah eh, Semuanya dah Dah telah ditentu dan ditetapkan oleh Allah Yang beriman yang kekal je Yang, yang dah beriman Lepas ni tak ada lagi orang beriman. Sebabkan ayat ni lah tuan-tuan. Maka Allah subhanahu wa ta'ala. Eh sebab itu Nabi Nuh menyebutkan hancurkanlah kaum kaumnya jangan tambahkan lagi orang-orang zalim ini melainkan kesesatan okey baik tuan-tuan yang dirahmati oleh Allah selesai sekarang kita masuk ayat 26 Okay, itu sekadar ulangan dan saya ada tambah-tambah sikit eh tengok ayat 26 kenapa nabi nuh minta kaumnya ditambahkan ke kesesatan dan dihancurkan sebabnya adalah mimma disebabkan Mimah tu maksudnya disebabkan khati'atihim. Khati'atihim. Khati'at adalah jama' ataupun plural kepada kalimah khata'. Disebabkan kesalahan-kesalahan mereka. Apa kesalahan dia tu? Sampai Nabi Nuh ni kata apa? Lenyapkan terus. Kesalahan di sini ada banyak eh. Okay. Kesalahan di sini yang menyebabkan mereka ni dihancurkan oleh Allah Iaitu syirik Ini yang dosen paling besarlah Kesalahan yang paling besar Yang kedua Iaitu Mereka menolak Rasul Menolak Rasul ni macam-macam lah Memanggil dia sebagai manusia biasa dia panggil Rasul ni sesat. Betul? Kemudian dia kata, apa ni? Rasul ni nak rampas kuasa yang kita baca tadi kan? Ni antara lah. Kesalahan dan kejahatan yang mereka lakukan. Dan yang ketiganya, iaitu, mereka sesatkan manusia. Ini antara yang kita baca eh, yang Allah Ta'ala sebut. Tapi kesalahan yang lain lebih lebih banyak lagi lah. Tapi minima tiga. Sebab kalau plural dalam bahasa Arab, kalimah jama' tu adalah menunjukkan kepada bilangan tiga dan lebih. Okay, tapi dalam ayat-ayat dalam surah Nuh ni, ini antara kesalahan yang utama. Kesyirikan, kemudian mereka menolak Rasul dan melakukan fitnah kepada Rasul. Dan yang ketiganya adalah kerana uh, mereka menyesatkan manusia. Dan benda ni berulang pada zaman Bani Israel. Bani Israel yang paling atas sekali siapa? Ya'qub. Kan? Ya'qub. Itu bapak dia. Dan Bani Israel ni, para nabi yang keluar daripada Bani Israel ni adalah diwarisi dengan darah. Okay? Kalau kalau yang lain-lain dia tak mewarisi melalui pertalian darah tapi Bani Israel ni diwarisi dengan pertalian darah. Sebab itu mereka ni daripada apa Yahya kemudian Zakaria kan pindah-pindah kan. Tetapi Bani Israel ni mereka mengharapkan adanya rasul pada zaman dia pada pada keturunan dia bukan kerana hidayah, bukan eh. Bani Israel dalam rekod-rekod sirah menyebutkan mereka nak ada rasul daripada kalangan dia bukan kerana mereka nak menjadi hamba Allah. Nak dapat petunjuk, tidak. Tapi mereka nak adanya rasul yang keluar daripada keturunan Bani Israel adalah untuk mereka mendapat kelebihan. Sebab itu sampai zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam orang Yahudi Bani Israel yang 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 duduk di Yathrib mereka nak ada rasul terakhir lahir daripada keturunan dia. Sebab apa dia tahu kalau keluarnya rasul daripada keluarga dia maka bangsanya akan dihormati daripada bangsa yang lain. Okey dia akan dapat macam-macam kelebihan. Sebab itu bila sampai ke zaman Nabi uh, Nabi Zakaria. Nabi Zakaria ni kan nabi yang yang dia dapat anak pada usianya 80 tahun. Tua dah. Dan orang Yahudi ni Bani Israel ni push Berdoa sama dengan Nabi Zakaria ni Supaya Nabi Zakaria ni dikurniakan anak Sebab apa? Dia takut Kalau berhenti sampai Nabi Zakaria Habis lepas ni kita tak dapat apa Kita tak dapat privilege daripada Tuhan Kita nak dapat apa? Tak dapat keistimewaan apa-apa pun ha, tu dia, dia takut tu Jadi dia berharap Sampailah Allah izinkan Hujung usia 80 tahun lebih tu Nabi Zakaria pun dapat Dapat Yahya Tapi pelik Dah dapat Yahya dia pergi bunuh Yahya. Kenapa? Dia mengharap ni. Punya lama dengan Nabi Zakaria ni. Mengharap, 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 mengharap. Dapat dah Yahya. Yahya keluar, dia bunuh pula. Ada dekat uh, masjid. Masjid di Damsyik kan? Dia di Syria. Masjid Umawi tu. Baik. Kenapa? Dia bunuh Nabi Yahya. Sebabnya zaman tu adanya Nabi Isa. Ha, sebab itu dibunuh Nabi Yahya. Dia bunuhnya Nabi Yahya tu sebab zaman tu sudah ada Nabi Isa. Dan Nabi Isa dia lihat boleh challenge Nabi Yahya. Sebab Nabi Isa sejak lahir dia dah boleh bercakap. Dan dia tidak ada bapa. Dia nampak power dia lebih kuat. Okay, ini sejarah tuan-tuan. ni dia bukan bukan benda. Sebab nak bagi tahu sejarah ni dia repetition. Benda yang berulang je. Perangai manusia ni sentiasa ada. Dan masalah ni ada dalam masyarakat kita sama juga. Dia cantah orang ni, cantah orang ni, cantah orang ni sama je. Sebab tu macam kisah Nabi Nuh ni kan. Mungkin kita rasa, oh saya bukan pendakwah. Tapi paling tidak, kita berdakwah dengan ahli keluarga kita, dengan anak-anak kita. Okay, sebab apa? Nanti saya tak biar gitu. Sebab apa dia bunuh Nabi Isa? <laughs> okay, sebelum tu. Kan Nabi Yahya dia jumpa Nabi Isa. Sebab itu mereka ada baptis. Okay, di sungai Jordan tu. Di sungai Jordan tu, kalau pergi ke Jordan, dia ada site. Satu site untuk Nasrani, satu lagi site untuk Islam. Aha. Yang utara Jordan tu, ah, tu site untuk orang Nasrani. Memang kat situ kawasan gerejanya, crossnya memang kat situ je lah. Yang Muslim ni di bahagian selatan sikit, yang ke arah ke Laut Mati. Okay, sebab kat situ ada satu kepercayaan, satu sungai tu, dipercayai di situlah tempat Nabi Yahya baptiskan Nabi Isa. Okay, ha, itu eh, jadi upacara dia. Baik. Kenapa dia bunuh Nabi Yahya? Sebab dia Nabi Isa. Kenapa dia bunuh Nabi Isa pula? Sebab Nabi Isa menolak kitab Taurat. Nabi Isa bawa kitab baru iaitu Injil. Sebab itu dimarah. Dan datanglah uh, kita kata kumpulan yang baru sebab itu orang, Nasr, orang Yahudi tak beriman dan tak percaya kepada Kepada siapa? Kepada Nabi Isa. Seperti mana kaum Nabi Isa tak beriman kepada Nabi SAW. Cerita yang sama. Tak Okey. <laughs> okay. Dia tak berpandukan kepada apa yang Allah firmankan. Apa yang Allah uh, syariatkan kepada para Rasul. Kalaulah Allah Ta'ala syarikan Ada Rasul selepas Nabi SAW Sayang mana pun kita pada Rasul Tetap kita akan taat pada perintah Allah Allah kata ada Rasul, ada Rasul lah Betul tak? Kan? Tapi sebabkan Allah kata dah tidak ada Rasul Sampai ke Nabi SAW Selesai lah Tapi zaman dia orang ni Mereka ni taksub Sekalipun pada orang saling Sekalipun pada Rasul Sampai dia tolak Apa yang Allah perintah dia tolak Itu kesalahan dia lah Yang itu yang nak diajarkan kepada Kepada kita Okay Okay Baik. Sebab itu syirik derhaka kepada rasul dan menyesatkan orang lain menjadi punca kaum Nabi Nuh ni Allah Taala hancurkan sehancur-hancurnya eh dia datangkan satu uh, hujan uh, apa uh, banjir yang yang sangat besar. Saya sebutkan sebelum ni kan banjir itu dikenali dengan nama At-Tufan. At-Tufan. Okay. Nah, ini kita dah sebut dah. Mungkin puan yang tak, tak ingat kot adik-adik uh, uh, saya sebut. Abdufan. Ini nama yang Allah Ta'ala kata. Bencana tu namanya Abdufan. Abdufan. Abdufan ni dia datang daripada kalimat Tawaf lah. Ha? Tawaf. Maksudnya berpusing. Dan ada huruf Alif Nun dekat belakang ni. Merujuk ada dua pusingan. Ada dua yang berpusing iaitu air yang diturun daripada langit dan air yang keluar daripada bumi. Yang ini air ini berpusing, air ini berpusing. Jadi tuan-tuan boleh bayangkan macam mana keadaan manusia yang tadi yang duduk sini memang hancur, lenyap. Yang yang selamat hanya mereka yang ada dalam bahtera. Dan bahtera tu adalah satu teknologi yang sangat hebat. Bahtera tu sangat hebat sebab Pelayaran Nabi Nuh dengan kaumnya itu adalah selama enam bulan. Kalau kita buat rakit lah, eh, uh, cubalah uh, <laughs> melintas Sungai Kelang contohlah. <laughs> Ataupun naik bot musim banjir. Berapa lama tahan? Ni bayangkan, ni, ni lautan yang sangat, ya, banjir yang sangat dalam. Setinggi gunung-gunung ni. Eh, saya tak ingat ayat berapa. Nanti kita tengok. Saya cek balik dalam surah Hud. Allah ada sebut. Sampai dia punya uh, apa nama tu? Kapal tu tersangkut di atas gunung. Yang Allah Allah sendiri rakamkan di atas Jabal Jud, di atas gunung Judi. Allah sendiri sebut. Bayangkan macam mana kapal tu boleh naik atas? Mestilah airnya tinggi. Itu bayangan kita kan? Airnya tinggi. Dan dia boleh berlayar dalam tempoh enam bulan. Panjang tu. Ha? Eh, itu saya, saya, saya tak check balik. Saya minta maaf. Ha. Okay? Tapi dia punya tu 6 bulan. Tapi dalam Bible, saya minta maaf, saya baca. Okay. Dalam Bible menyebutkan, kita tak percayalah Bible ni kalam Tuhan. Cuma baca lah untuk dapat fakta. Uh, kau, dalam kapal ni dia jadi panas tau. Dia jadi panas. Ya, bayangkan lah. Dalam tu ada manusia. Dalam tu juga ada haiwan-haiwan yang berpasang-pasangan. Banyak ni. Kita tak tahu bising ke apa. Kita tak tahu dalam tu keadaannya macam tu. Lalu, Bible dia disebut iaitu uh, Nabi Nabi Nuh alaihi dia lepaskan burung. Eh, dia lepaskan burung. Dia lepaskan burung. Bila dilepaskan burung, keluarnya burung tu tujuan dia adalah kerana burung tu nak bebas lah. Dia nak terbang kan. Dia duduk dalam kapal kan. Tak boleh terbang. Nabi Noor lepaskan. Tapi burung tu patah balik. Burung tu kata apa? Kawasan kita ni masih lagi ditenggelami air. Tak boleh nak berdarat. Dan dia keluar sampai tiga kali. Dia dah keluar terbang jauh kemudian dia patah balik. Dia report balik. Dia kata tenggelam. Akhirnya dia kata kita dah jumpa darat. Akhirnya barulah dia berlarat dekat sana. Tapi tempohnya adalah sekitar dalam 6 bulan. Saya bayangkan mestilah teknologinya kapal itu sangat-sangat canggih. Betul tak? Cuba tengok. Yang sekarang ni dia bukan mer merentas sungai ataupun merentas selat Melaka dia merentas lebih dalam daripada lautan Hindi, lautan Atlantik dan sebagainya yang, yang lagi besar. Sebab ni satu dunia ni, lautan ni. Macam mana kapal tu boleh berlayar dengan bawa muatan yang sangat besar. Macam-macam eh, muatan. Ini bayangan saya lah, ni tak sebut dalam kitab. Cuba saya bayangkan. Mesti dahsyat teknologi. Sebab itu dia adalah ilham daripada Allah. Yang mana Allah Ta'ala yang meminta Nabi Nuh untuk dibina. Nanti kita hujung-hujung nanti saya akan baca dengan tuan-tuan surah Hud. Sekadar kita seimbas lalu je untuk tengok cerita sebab surah hud ni dia cerita macam mana keadaan uh, Nabi Nuh. Beza dengan surah Nuh, dia cerita tentang dakwah. Kisah surah Hud ni cerita Nabi Nuh berkaitan tentang ada anaknya yang ditenggelamkan, macam mana banjir besarnya. Ha, kita akan tengok pada surah Surah Hud nanti eh. Okey, baik. Lalu Allah kata, apa? kerana kesalahan-kesalahan tadi, ughriku Maka kaum Nuh ini ditenggelamkan oleh Allah melalui at -tufan. tadi itulah datanglah taufan. Okey, datanglah taufan. Baik, lalu Allah kata apa? Fa udkhilu nara falam yajidu lahum min dunillahi ansara. Bible. Baba? 150 hari sekitar 3, 6, 9, 12, Dan 5 bulan lah. Dan lima bulan. Hmm. Ha. Ya, Masyad? Terima hmm. Bagaimana mereka boleh mati buat Okey. Baik. Uh, saya tak pasti asal usul sembahan agama-agama yang -agama lain itu bukan bidang saya lah. Cuma itulah namanya repetition, pengulangan. Pengulangan. Sifat tu ada. Perangai tu ada. Kaedahnya yang sama. Benda tu berulang saja. Tapi kalau nak dikaitkan asal usul agama sekian-sekian tu, adakah itu itu Wallahu a'lam saya tak tahu itu bukan bidang saya lah. Saya tak pernah uh, tak pernah mengkaji dan membaca berkaitan dengan itu. Itu mungkin ada ada asatizah yang memang mengkaji eh perbandingan agama. Tapi yang saya boleh sebut dari sudut uh, bidang saya pengulangan dan repetition itulah yang berlaku dalam dalam sejarah. Maksudnya apa yang berlaku pada zaman dulu tu berlakulah pada zaman hari ini dan berlakulah juga pada zaman akan datang. Itulah namanya sejarah. Sebab itu Allah rekodkan dalam Quran ini ada kisah-kisah sejarah bukan sekadar kita tahu je nak tahu cerita dahulu tetapi pengajaran dia kepada kita dan akan datang. Contohlah saya sebutkan tadi, kisah Nuh ni kita rasa oh ni cerita Nabi Nuh tak relevan kot zaman saya. Tak. Kita walaupun bukan pendakwah, bukan dai, tapi paling tidak kita orang tua yang akan dakwah kepada anak-anak kita. Umi, abi kenapa saya kena solat? Anak kita jawab kan. Kita pula keluar kadang-kadang pergi kuliah. Abah kenapa duduk pergi ceramah kat PMP je anak-anak saya susahnya tanya. <laughs> kan? Saya tak boleh cakap. Abah ceramah lah. Tak boleh. Kita kena menjawab dalam keadaan dia boleh berfikir. Kita kena sampaikan. Ni cerita benda agama ni bukan Abah je. Depan ni Alung pun, Angah pun. Duduklah mana-mana bidang pun cerita agama ni memang kena sampai. Sebab itu tanggungjawab. Kita kena bagi dia berfikir kan? Jawapan tu kena bagi dia berfikir. Dan ini adalah tanggungjawab. Bukan sebab sebab Abah nak ceramah apa ceramah? <laughs> tak sebab ini tanggungjawab. Kita kena kita kena pesan benda-benda macam tu. Supaya apa? Supaya kita sendiri faham. Rupa-rupanya nanti ada satu masa nanti sebab saya ada sahabat saya duduk di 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 dulu dulu, dulu, dulu dia duduk di Island. Sekarang dia duduk dekat UK, dekat Wales. Eh dia sekarang dia duduk di Island, dulu dia duduk di Sweden. Dia kata apa? Anak dia dia penceramah ni. Penceramah, penulis. Ustaz ni belajar di Jordan. Tapi sebabkan anak dia daripada kecil sampai sekarang dah sekolah menengah, membesar, dah habis sekolah menengah dah, membesar di luar negara, anaknya pakai rantai ni. Anak lakinya pakai rantai. Bila dia nak buat live tu, mula-mula dia sorok-sorok jugalah. Tapi orang nampak tau bila dia tangkap gambar dengan anak-anak di luar negara, orang ada tegur lah. Ustaz, anak ustaz pakai rantai ke yang laki tu? Mula-mula dia ngelak-ngelak. Tapi akhirnya dia, dia pun live, dia pun uh, apa? kira kita kata maklumkanlah. Ya, yeah, anak saya pakai rantai. Dan dia pujuk hati dia. Dia tu memang saya marah. Dia kata anak saya terdedah dengan gay, lesbian, rantai, tatu. Macam-macam lah yang di luar negara tu memang terdedah. Tapi dia kata anak saya tetap anak saya. Cuma saya akan cakap pada anak saya, saya tak suka awak buat macam tu. Tapi anak tak? Anak. Dia pun dia kata saya pun ambil inspirasi daripada Nuh AS. Maksudnya, kisah Nabi Nuh tu relevan tak dengan kita? Relevan. Kalau kita bukan berdakwah pada umum, tapi paling tidak kita pada anak kita. Kan? Kita, oh saya ni bukan berdakwah, saya ni engineer. Ya, tapi mungkin dalam kalangan anak kita, kita walaupun engineer, solat-solat, kenal agama. Tapi anak kita mungkin ada yang lawan, mungkin ada macam tu, macam tu. Macam mana? Inilah kisahnya. Inilah kisah yang sepatutnya kita pujuk hati kita. Sebab Nuh pun, seolah Rasul pun, anaknya tak beriman. Isterinya pun tak tak beriman. Itu, itu yang maksud saya tu. Relevannya kisah sirah ni Dia repetition, pengulangan Sama ada dia menjadi pengajaran Dan teladan kepada Kepada kita okay? Baik, sekarang Allah kata apa? Setelah Allah tenggelamkan mereka kerana kesalahan mereka Lalu Allah kata Faudkhilu nara Maka mereka ini pun dimasukkan ke dalam neraka Saya dah sebut dah sebelum ni Ada uruf fa dekat situ Fa dekat situ Semuanya memberi maksud ataf. Eh fa dekat situ adalah ber, bererti maksud ataf. Kalau ibu-ibu ingat minggu lepas saya ada buat nota. Ada huruf waw, ada huruf fa, ada thumma. Kan? Dia adalah pengiring. Ni maksudnya dan, yang ini maksudnya maka, yang ini maksudnya kemudian. Dia mengiringi. Lepas berlaku ni, berlaku yang ini. Lepas berlaku ni, berlaku yang ini. Maka kalimah ni, yang Allah gunakan kalimah fa dekat sini, fa'udkhilu, ertinya mereka tenggelam bukan sekadar lemas. Tapi dia tenggelam dalam dalam kepanasan lautan. Ni dalam tafsir sebut. Maksudnya azab dia daripada dunia tu dia ada yang azab. Maksudnya bila naik je banjir ni, kaum Nabi Nuh yang tak beriman ni ditenggelam, dia tenggelam terus dia azab di dalam mungkinlah kita boleh faham dekat sini adalah lava yang ada di bawah lautan ni. Ha, hari ni kajian dah ada sebut memang dalam lautan ni di bawah lautan ni memang ada lava, lava yang berapi ni kan? memang ada. Dan mungkinlah ayat ni menyebutkan fa'udhilu nara bukan maksudnya mereka masuk neraka di hari akhirat tu. Itu tafsiran yang lain. Tafsiran yang ini adalah mereka di dunia pun dah diazab di dalam api yang sangat panas di dalam lautan. Yang ini yang direkodkan dalam uh, tafsiran iaitu Al-Imam Ibn Kathir. Saya sebut tengok eh. Al-Imam Ibn Kathir ada bawa nukilan sesiapa tak? Uh, okay. Tak, dia tak bawa daripada tafsiran mana-mana. Tapi kata Al-Imam Ibn Kathir, Ughriku fa'udkhilu nara iaitu mereka dipindahkan ke dalam aliran laut yang panasnya seperti neraka. Maksudnya mereka bukan sekadar tenggelam tau Tapi dia azab terus di dalam Dalam mereka Kat sini kita boleh belajar Untuk Nabi SAW Dan untuk kita juga Nabi SAW melihat Dan kita pun melihat Kalau kamu beristighfar Allah turunkan hujan rahmat Kan awal tadi kan Tapi kalau kamu tak bertawabat kepada Allah Allah turunkan hujan Tapi adalah hujan azab Hujan kehancuran Dan kepada Nabi Nuh AS Okay Baik, kemudian Allah Taala menyebutkan lagi falam yajidalahum min dunillahi an sara dan mereka tidak dapat penolong-penolong pun bagi mereka melainkan hanya Allah Subhanahu wa taala. Tidak ada lagi penolong-penolong bagi mereka melainkan hanya daripada Al, daripada Allah. Ayat 26 Allah rakam lagi doa Nabi Nuh. Wa Nuh dan Nuh pun berdoa Rabbi wahai Tuhan kami la tadhar 'alal ardi minal kafirina dayyara kata Nabi Nuh alaihi salam wahai Allah janganlah la tadhar Allah ulang lagi kalimat tadhar tadi kan tadharunna kan kali ini Allah buang la tadhar jangan tinggalkan bumi ini daripada kalangan orang kafir dayyara untuk mendiami di bumi ini jangan izinkan ini doa dan setiap rasul dan riwayat bukhari Kata Nabi, setiap Rasul ada doanya. Dan doanya akan dimustajabkan oleh Allah. Dan kata Nabi, aku simpan doaku untuk hari akhirat. Itu Nabi kita. Ayat ni tuan-tuan, menjadikan Nabi ni rasa takut tau. Nabi ni sayang kepada umatnya. Kita lah ni, Nabi sayang. Nabi bayangkan, eh kalau umat Nabi Nuh ditenggelamkan, dihancurkan seperti itu. Nabi SAW membayangkan, Purosh perangai sama juga. Perangai sama juga. Tolak, buli aku, hina aku dan sebagainya. Takkanlah umat aku nak dihancurkan seperti Ini Nabi SAW bayangkan. Dan apa yang Nabi doakan tuan-tuan? Allah sebut dalam surah Al-Anfal. Surah ke-8 ayat 33. Sebab ayat ni Nabi Nuh mendoakan kehancuran. Lenyapkan kaumnya. Tapi Nabi SAW, Allah berikan jaminan. Surah ke-8 ayat 33. Surah ke-8 ayat 33. Okay. Allah mengetahui sihat Nabi nabi rasa ralat eh adakah ini isyarat kaumku tolak aku kaumku aku dihancurkan kalau ibu-ibu pergi ke masjid al ijabah di Madinah kan Nabi ada tiga doa tu masjid ijabah ni masjid yang berhadapan dengan masjid eh berhampir ber berham, berha, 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 apa berhadapan dengan kubah eh kubah Allah subhanahu berhampir ber, berdepan dengan Allah masa Muhammad apa nama tu eh uh, perkuburan pakai. Ya Allah, dah lama tak pergi Madinah ni lupa sungguh. <laughs> Okey. Berdepan dengan Baqi. Kita nampak Masjid Nabawi, perkuburan Baqi, kemudian ada jalan besar tu. Ada jalan besar tu di seberang tu. Ha okay. Masjid Al-Ijabah. Masjid Al-Ijabah. Masjid tu dari riwayat menyebutkan Nabi ada doa tiga doa. Pertama Nabi SAW berdoa Iaitu Nabi minta supaya jangan dihancurkan umatnya dalam bentuk kemarau. Allah makbulkan. Yang kedua Nabi minta jangan dihancurkan umatnya dalam keadaan banjir besar. Pun Allah Ta'ala makbulkan. Okay, jangan ada kemarau. Jangan dibunuhnya umat Nabi SAW ni kerana kemarau. Yang pertama. Yang kedua kerana banjir besar. Yang ketiga Iaitu Nabi SAW berdoa Janganlah umatnya berpecah belah Bergaduh dan bersilisih faham Jangan sampai berlaku peperangan lah pe Pebalahan Dan Allah tak makbulkan Itu yang Allah Ta'ala Sebab itu yang kita boleh tahan nampak hari ni Semua orang pakat bergaduh, berkelahi kan Allah Alam Okey, itu di Masjid Ali Ijabah Yang itu Nabi takut ni eh, Berlaku Dan Allah sebut dalam surah Al-Anfal Ayat 33 Ayat 33 Allah kata apa? Wa ma kana Allah li wa anta Antara jaminan daripada Allah, wa ma kana Allah. Ada huruf ma dekat situ. Ma tu namanya al nafyu syak. Al nafyu syak. Allah menafikan selama-lamanya. Al nafyu syak. Kalimah wa ma tu ma tu ma tu namanya nafi eh. Ma nafi. Iaitu Allah menafikan Allah sekali-kali tidak liyu'adzibahum wa anta fihim mengazab kaum kau wahai Muhammad selagi mana wa anta fihim selagi mana engkau bersama dengan kaum kau itu jaminan Allah sebab Nabi Nuh berdoa kaumnya dilenyapkan Nabi rasa takut sebab Nabi sayangkan kita ni Nabi minta Allah jangan hancurkan umatnya lalu Allah jamin dalam ayat ni Allah kata kaum Nabi Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam tidak akan dihancurkan oleh Allah. Selagi mana wa anta fiihim, selagi mana Nabi bersama dengan umat Nabi. Maksudnya selagi Nabi hidup, Nabi tak akan menyaksikan umatnya dihancurkan. Sebab Nabi Nuh melihat umatnya dihancurkan masa dia hidup. Tapi Nabi tidak eh. Kemudian Allah jamin lagi sekali, wa ma kana Allah dan Allah sekali-kali tidak akan mu'adzibahum. Wahum yastaghfirun dan Allah tidak sekali-kali mengazabkan kaum Nabi sallallahu alaihi wasallam wahum yastaghfirun selagi mana ada kalangan umat Nabi yang beristighfar kepada Allah. Maksudnya selepas Nabi wafat, selagi mana ada umat Nabi yang beristighfar, selagi itu Allah tak akan menghancurkan umat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebab itu dalam satu hadis kata Nabi sallallahu alaihi wasallam La takun sa'ah tidak akan berlakunya kiamat selagi mana dunia ini tak menyebut Allah Allah. Maksudnya tak ada orang lagi berzikir Allah, tidak ada lagi orang yang mengingati Allah, kenal Allah pun tak ada dah. Baru berlaku kiamat. Selagi mana ada majlis ilmu, selagi mana ada orang beribadah, selagi mana ada orang menunaikan haji umrah, maksudnya mengingati Allah, kenal Allah, selagi itulah tidak akan berlakunya kiamat. Sebab itu para ulama hadis menyebutkan Majlis-majlis ilmu inilah yang akan melambatkan berlakunya kiamat. Okey, sebab ia membawa kita mengenal Allah Subhanahu Wa Taala. Okey. Baik, kemudian uh, Nabi Nuh alaihisalam doa lagi sekali kata Nabi Nuh alaihisalam, innaka intadharhum yudillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kaffara. Iaitu kata Nabi Nuh alaihissalam Sesungguhnya engkau wahai Allah Intadharhum Kalau biarkan mereka hidup di atas muka bumi ni Iaitu orang-orang kafir ni Ibadaka Wala yalidu illa fajiran kafarah Nescayalah Mereka akan menyesatkan hamba-hambamu Dan mereka tidak akan melahirkan selain anak yang berbuat maksiat Lagi sangat kafir Baik. Ayat ni tuduhan lah. Kita boleh kata tuduhan. Benda tak berlaku lagi. Tapi Nabi Nuh kata apa? Kalau kau biarkan mereka ni hidup, kan Nabi Nuh doakan, hancur kan? Tak ada orang yang akan hidup atas muka bumi ni. Tapi bila Nabi Nuh kata apa? Kalau kau biarkan, mereka ni tidak akan beriman dan mereka ni akan melahirkan zuriat yang kafir ni, kita boleh kata ini tuduhan lah. Tapi kenapa Nabi Nuh boleh kata ayat ni, doa macam ni? Pertama, iaitu Nabi Nuh risaukan 80 orang yang beriman dengan dia ni pun akan rosak. Tonton boleh bayangkan ni majoriti ni yang tak beriman. Yang 80 orang ni minoriti beriman. Boleh jadilah eh. Boleh jadi yang minoriti akan terpengaruh dengan majoriti. Sebab itu Nabi Nuh sebut tu. Kalau kau biarkan takut-takut yang hamba-hamba kau ini juga akan rosak. Dan Nabi Nuh kata wala illa fajiran kafara dan mereka tidak akan melahirkan zuriat Melainkan zuriat yang fajir Membawa kerosakan dan kafar dan kafir Kenapa Nabi Nuh tuduh ni? Sebenarnya bukan tuduhan Tapi atas pengalaman Bayangkan dia hidup 950 tahun dah Dia dah tengok berapa generasi hidup mati dah Semuanya pengalaman yang sama Mula-mula bolehlah optimis Oh bapaknya tak beriman tak Takpelah anaknya beriman lah kot Dawah-dawah anak yang lahir pun tak beriman Anak pula lahir pula anak Cucunya, cucu pun tak beriman kerana mungkin pengalaman lah. Ni pandangan saya. Mungkin kerana pengalaman Nabi Nuh ni melihat kerosakan demi kerosakan bahkan lebih dahsyat daripada orang dahulu daripada mula-mula buat patung kerana hormati Tok Guru dia akhirnya membawa kepada sembahan dan kesyirikan Nabi Nuh kata apa? Jangan lagi kau sekali-kali tinggalkan. Hancurkan terus saja. Sebab itu Nabi Nuh sebut pada ayat, ayat yang ke-27 ini. Okey? Dan ayat yang ke-28 Nabi Nuh pun berdoa, Rabbi gfirli, wahai Tuhanku, ampunkanlah dosaku. Wali walidayya, dan juga kedua-dua orang tuaku. Wali man dakhala baytia mu'minan, walil mu'minin wal mu'minat. Dan juga sesiapa yang memasuki rumahku, daripada kalangan orang mukmin yang beriman, sama ada lelaki mahupun orang perempuan wala tazidiz zalimina illa tabara dan janganlah engkau tambahkan lagi orang-orang yang zalim itu melainkan hanyalah kebinasaan baik kalimah rumah dekat sini siapa rumah ni apa rumah ni rumah yang dimasuki ni nabi doa, nabi nabi nuh doakan pengampunan rumah di sini kata ad-dahak adalah merujuk kepada masjidnya maksudnya orang yang masuk rumah nuh ni adalah orang yang beriman kepada Nuh. Maksudnya, serah dirilah. Okeylah, saya serah diri pada kau lah. Eh, saya beriman. Sebab, masa ni dah ada tanda-tanda berlakunya banjir-banjir. Eh? Banjir besar tu nak berlaku dah. Tanda-tanda tu dah ada dah. Jadi, ada sebahagian mereka melep, apa, uh, kita kata, menyerah diri kepada Nabi Nuh AS. Baik, itulah antara cerita berkaitan tentang dakwah Nabi Nuh AS. Baik, lepas peristiwa ni. Okey, sebelum ni. Dekat depan Pintu Pintu rumah kita Boleh kot InsyaAllah lah kot Boleh lah kot Boleh lah eh Boleh uh, Sebelum antara Ayat 27 Nak ke 28 ni Bila Nabi Nuh dah mula berdoa Kehancuran semuanya Sehinggalah Allah nak selamatkan dia ni Ni ada tempoh di antara ni lah Tempohnya Iaitu Pembinaan uh, Bahtera tu Allah pun perintah. Allah Allah kata dah jangan dakwah dah, kaum kau tak nak beriman dah. Dan Allah kata apa? Wahai Nuh, no, sekarang bina bahtera. Yang itu menjadi kutukan dan ejekkan daripada kaum dia. Eh Nabi Nuh no, dah berhenti kerja ke? <laughs> dah tukar kerja ke sekarang? <laughs> ha, Macam tu lah. Seolah-olahnya kemenangan pada dia lah. Pembesar-pembesar. Dulu kau punya lah teruk dakwah ni, sekarang dah berhenti dah. Buat kerja tukang-tukang pula. Menukang bahtera pula dekat atas gunung pula. Ni apa kes? Eh, eh apa? eh uh, pada pasir eh uh, di di padang pasir kau menukang dekat padang pasir pula mana datang lautan seolah-olahnya membayangkan nabi nuh ni dah putus asa mungkin gila dan sebagainya itu antara uh, tuduhan-tuduhan dan tuan-tuan boleh tengok daripada surah hud surah yang ke-11 ini untuk bacaan sendiri eh daripada ayat yang ke-25 sehinggalah ayat yang ke-49. Panjang ni. 25 sehinggalah ayat yang ke-49. Dia bermula daripada penolakan dakwah. Pembesar-pembesar melakukan perkara-perkara da'yah dia. Dan akhirnya membawalah kehancuran macam mana anaknya tak nak beriman. Anaknya tak nak naik bahtera. Macam mana pembinaan bahtera. Sampailah yang terakhir sekali pengajaran kepada orang yang yang beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Itu antara ayat-ayat berkaitan tentang Nabi Nuh. Allah rakamkan dalam ayat surah surah Nuh. Okay, sebab surah Nuh yang kita baca ni hanya cerita tentang dakwah, tak ada cerita tentang anaknya, isterinya. Surah Hud yang baru bercerita berkaitan tentang uh, apa uh, banjir, anak dan juga isteri Nabi Nuh alaihisalam. Baik, ada apa-apa soalan ke sebelum kita Jawa jawab. Ah. Yang itu banyak kajian lah. Saya pun tak tak pasti. Saya pun tak pasti. Adalah kajian. Ada yang kata di utara Syam. Eh, di utara Iraq. Ada yang kata duduk di sempadan Iran. Ada yang kata duduk di Turki. Yang Turki tu saya tengok yang baru ni. Jejak Rasul. 220 2020 ke 2021. Dia buat lah. Kajian kalau tengok gunung tu memang nampak macam bahtera lah Tapi wallahuaklam lah Macam kita pergi Langkawi Ada apa uh, Pulau Dayang Bunting kan Baru ni kan saya pergi Penang minggu lepas kata, Saya kata sepanjang Johor tu Eh sepanjang Ipoh tu Nampak je bukit Bentuk macam Dayang Bunting <laughs> Bentuk tu imajinasi kita lah kan Tapi kalau tengok pada surah Hud Ayat yang ke 42 tu memang Allah sebut gelombang banjir dia tu kata Allah wahya tajri bihim fi maujin kaljibal dia punya gelombang itu adalah laksana gunung kata Allah maksudnya besar sangat besar gunung-gunung eh sangat-sangat eh, sangat-sangat besar okey baik uh, jadinya tuan-tuan ala kulihal, saya berhenti dekat sini mudah-mudahan ada manfaat daripada kisah nuh ini penguat semangat kita sama ada sebagai da'i, pendakwah, ataupun kita sebagai ibu bapa yang akan berdakwah kepada anak-anak kita untuk terus kenal Tuhan, beramal dengan syariat Tuhan, terus mencintai dan mengikuti Nabi SAW. Apa yang berlaku pada kisah ini, dia juga akan jadi ujian kepada kita juga. Sama. Benda ni adalah repetition. Okay? Mudah-mudahan dia menjadi petunjuk, menjadi teladan, menjadi kekuatan kepada kita dan semogalah Allah Subhanahu Wa Taala terus redha dengan amalan dan kehidupan kita insya-Allah. Amin ya rabbal alamin. Jadi ala kuliah saya berhenti dekat sini dan insya-Allah kesempatan yang akan datang minggu hadapan kita akan sambung surah yang baru. Kita akan mulakan surah yang surah yang baru. Surah tu nanti saya akan malukan semula insya-Allah. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.